Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sempena musim Ramadan. Hari ini saya nak jatuh dah pulak baju. Oh, saya nak ajar cara tutorial pakai serban, okey. Cara dia mula-mula korang letak macam ni. So samakan ni. Jadi korang boleh pakaikan di waktu musim-musim Ramadan. Jadi korang nak pergi mana, bazar Ramadan, nak pergi tarawih, nak pergi rumah bakal mak mertua pun boleh. Okey, yang kedua kita tarik macam ni. Yang ketiga kita pusing. Benda ni tak sampai 5 minit tau kita pakai. Kadang-kadang dia jadi 1 minit, kadang-kadang 2 minit, kadang-kadang setengah jam tak jadi. Macam tu dah perempuan, kan? Korang pusing, lepas tu korang pusing satu lagi dan dia dah siap. Okey, sempena menyambut Ramadan. Okey, siap pakai sebeg kaki tu kan? Sebeg kaki tu ya kebah. Kebah. Oh ya kebah oh, ni. Bukan-bukan, ha, ni sebeg kepala. Jadi, yang mana korang ingin memiliki baju Erah boleh datang sini kerana saya membeli baju ni. Selamat menyambut Ramadan daripada saya, Master Ali Yusuf. Kikinya ombang menggerang rantau kutel mandan nyusah. Tuyo gundul kesana kesini ngampe kendul. Kendur wortel latih lo tampak lo yo. Jangkong jalannya miring-miring.